Hello, yes, how are you? Halo, Mam. Selamat pagi.
brother. Arigato gozaimasu. Ni hao. おはよう。こんにちは。こんにちは。はい、こんにちは。こんにちは。はい、你好。哎呀，肚子这个。
Hi. Baba, Japana. Hello, hey, oh, hello, Date, ni hao. Ai, ya. Oh, lao, eh. Yat lao, yat lao. Thank you.
通佢。都记啊，真系好出名啊！都记登虾面啊！
去吧。Abang, nama saya lupa. Syed. Alah, Syed. Abang Syed. Yes. Oh, orang lama saya buat ni sekarang. Oh. Tengok saya buat sini semua kan. YouTube kan. Oh, YouTube lah. YouTube channel lah. Brian BB Yap. Brian space BB space YAP. Baru boleh. Sudah lama. Masuk lah. Boleh? Subscribe lah. Sokong sikit. Boleh. Ah. Boleh. Eh? Sokong eh? Boleh. Boleh, boleh bang eh? Terima kasih bang eh? Like, share eh? Boleh. Komen semua. Boleh. Abang Syed, best. Bye. Okay, bye. Let's go! Let's go!
乐声大哥，哎西，好嘢好嘢。Afternoon, brother. Selamat. Selamat tengah hari lah. Hai, bagi makan tengah hari. Tak apa. My favorite walk all the time. Every day I walk here. Thank you.
Bang, hai, apa kabar bang? Sudah makan belum? Yalah, beda. Bukit Bintang. Sahilah Bukit Bintang. Best, ha, bang. Konnichiwa. Newly open, ah. Hello, how are you girl? Yeah, yeah. Hai bang, selamat pagi. Juga pagi. Thank you.
Hi brother, take phone me. Hello, konnichiwa. Good afternoon. Thank you.
Gracias.